Korang pernah tengok tak? Tak pun pernah dengar movie Pahaba. Jadi secara ringkasnya, movie Pahaba ni dia berkisahkan tentang satu pasangan yang memperjuangkan kisah cinta diorang waktu zaman Perang Dunia Kedua. Tapi korang jangan risau, hari ni kita memang takkan bercerita pasal kisah cinta orang. Kita cuma akan bercerita pasal Perang Dunia Kedua. Jadi Perang Dunia Kedua yang berlangsung selama 6 tahun bermula pada September 1939 hingga Ogos 1945 bermula disebabkan oleh pihak Jerman yang kalah waktu Perang Dunia Pertama dan diorang terpaksa akur dengan satu perjanjian. Dan perjanjian tu dinamakan Perjanjian Versailles. Jadi bila pihak Jerman kena akur dengan perjanjian tu, diorang mula rasa tak puas hati. Dan diorang berbincang, muncullah satu ideologi baru untuk diorang tubuhkan satu gerakan. Dan gerakan tu dia bernama Gerakan Nazi dan diketuai oleh Adolf Hitler. Jadi Adolf, dia bagi idea untuk dia dengan tentera-tentera dia ni bergerak ke arah Poland untuk menyerang Poland, iaitu kawasan di bawah kuasa Britain dengan Perancis. Jadi, bila kawasan Britain dengan Perancis ni kena serang dengan pihak Jerman, diorang rasa marah dan diorang mula isytihar perang dengan pihak Jerman. Pada awal pengisytiharan peperangan tu, diorang tak ambil apa-apa tindakan lagi tau dekat pihak Jerman ni. Diorang cuma tunggu, diorang waspada. Diorang nak tengok tindakan selanjutnya pihak Jerman. Dan Jerman yang nampak tindakan Britain dengan Perancis tu sebagai satu peluang, mula ambil langkah yang lebih besar untuk diorang serang negara Britain pula. Jadi hampir setiap hari, diorang akan lepaskan bom dekat negara Britain tu dan kacau tentera-tentera udara dengan laut yang ada dekat situ. Dan pada pertengahan tahun 1941, pihak Jerman ni dia dah kuasai hampir keseluruhan Eropah. Contoh dia macam Poland, Norway, Belgium, Belanda, Luxembourg, Perancis, Denmark. Dan bila Adolf ni dah kuasai hampir keseluruhan Eropah tu, jadi dia bawa diri dia dengan konco-konco dia ni bergerak ke arah Rusia pula untuk serang Rusia. Pada masa yang sama, peperangan dunia kedua ni dia tak berlaku dekat Eropah je tau. Dia berlaku dekat Asia Pasifik juga. Tapi dekat kawasan Asia Pasifik ni, pihak Jepun, iaitu salah satu geng kepada pihak Jerman, datang menyerang tanah Melayu dengan Pahaba Hawaii, iaitu kawasan di bawah kuasa Amerika Syarikat. Jadi, bila kawasan Amerika ni kena serang dengan pihak Jepun, diorang rasa marah dan diorang isytihar perang dengan pihak Jepun. Jadi diorang perang sampai satu masa tu, Amerika Syarikat mula kehilangan ribuan tentera diorang. Jadi diorang berbincang dan diorang bersetuju untuk menyertai kuasa bersekutu. Jadi untuk lagi faham, sebenarnya Perang Dunia Kedua ni peperangan antara dua kuasa, iaitu kuasa paksi dan juga kuasa bersekutu. Kuasa paksi atau lebih dikenali sebagai kuasa Axis terdiri daripada tiga pihak, iaitu pihak Jepun, Jerman dan juga Itali. Manakala kuasa bersekutu terdiri daripada empat pihak, iaitu Amerika Syarikat, Rusia, Britain dan juga Perancis. Pada tahun 1942, berlaku satu peperangan dekat Stalingrad, Rusia, di mana pada awal serangan, pihak Jepun dengan Jerman memang dah mendominasi segala serangan yang ada kat situ. Sampai satu tahap, orang-orang mula fikir yang, oh, memang Jepun dengan Jerman yang akan menang Perang Dunia kali ini. Tapi, pada pertengahan peperangan, berlaku satu kegagalan dalam strategi Jerman, di mana pihak Jerman ni mula kekurangan ramai tentera, kekurangan bekalan makanan dan juga bekalan peluru. Jadi, pihak Amerika Syarikat yang nampak benda tu sebagai satu peluang untuk diorang serang Jerman, mula ambil langkah yang lebih besar. Jadi diorang kalahkan tentera Jerman dekat Stalingrad, Rusia tu. Jadi bila pihak Jerman ni dia dah mula kekurangan tentera, tentera dia pun dah kurang semangat nak berperang, jadi diorang pun menyerah kalah dekat Stalingrad, Rusia tu. Setelah pihak Jerman menyerah kalah, pihak tentera bersekutu ni diorang merancang untuk menghalau Jerman keluar daripada kawasan Rusia tu. Jadi diorang berbincang dan diorang adakan satu serangan yang dia bernama Serangan Code D-Day. Serangan Code D-Day ni, pihak tentera bersekutu datang mendarat di kawasan pesisiran pantai Normandy, iaitu kawasan di bawah kuasa Jerman. Dan pihak Amerika Syarikat dan Perancis, diorang datang menyerang Jerman dari arah barat. Manakala pihak Rusia pula menyerang Jerman dari arah timur. Jadi bila diorang serang, diorang kepung pihak Jerman dekat tengah dan secara perlahan diorang akan tolak pihak Jerman ke belakang dan keluar daripada kawasan Rusia tu. Jadi setelah Jerman keluar dari kawasan Rusia dan pada tahun 1945, Jerman secara rasmi menyerah kalah dari Perang Dunia Kedua. Setelah pihak Jerman ni menyerah kalah, pihak tentera Amerika Syarikat ni diorang nak balas dendam pula dekat pihak Jepun. Jadi diorang berbincang dan akhirnya diorang putuskan untuk lepaskan dua bom di kawasan Jepun, iaitu bom Little Boy di kawasan Hiroshima dan bom Fat Man di kawasan Nagasaki. Jadi setelah letupan bom dilakukan, pihak Jepun pun dah menyerah kalah, maka berakhirlah Perang Dunia Kedua pada tahun 1945. Jadi sebelum saya akhiri video penerangan saya pada hari ini, marilah sama-sama kita renungkan kata-kata yang dikeluarkan oleh David McCullough. Sejarah adalah siapa kita dan mengapa kita pada hari ini. Sekian daripada saya.